Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Peristiwa Sedim merupakan peristiwa penculikan yang dilakukan oleh Tunku Abdul Rahman Putra terhadap ayahanda baginda sendiri iaitu Sultan Kedah Sultan Abdul Hamid Halim Shah semasa Jepun menyerang Kedah pada Disember 1941. Peristiwa tersebut berlaku pada hari Isnin 8 Disember 1941 apabila Jepun menjatuhkan bom di Sungai Petani. Tunku Abdul Rahman pada ketika itu bertugas sebagai pegawai daerah di Kulim. Pada malam sebelum penculikan itu berlaku, Tunku sedang bertugas dan telah menerima mesej daripada iparnya Datuk Seri Syed Umar Shahabuddin melalui telefon bahawa British hendak memindahkan Sultan pada waktu subuh. Tunku tidak bersetuju dengan tindakan yang diambil itu kerana menurutnya Sultan harus kekal bersama rakyat walaupun tidak semestinya di Alor Setar. Kata-kata yang hampir serupa itu juga pernah diulanginya lagi ketika berucap merasmikan batu kenangan di Kampung Lindungan Raja Sedim pada 14 Disember 1979. Antara lain kata Tunku bahawa tidaklah patut bagi seorang Sultan meninggalkan negerinya di dalam keadaan perang begini sedangkan rakyat masih memerlukannya. Tunku memutuskan bahawa ayahandanya wajar berada bersama-sama rakyat jelata pada waktu itu. Oleh yang demikian, Tunku bertindak nekat untuk menghalang pihak berkuasa untuk membawa ayahandanya ke Pulau Pinang. Tunku kemudiannya mengambil keputusan untuk bertindak segera bagi menggagalkan pemergian rombongan diraja itu. Tunku melengkapkan diri dengan senjata dan bersama-sama dengan rakannya Syed Abu Bakar Al-Idrus dan menunggu baginda di simpang kepala batas Pulau Pinang. Ketika rombongan diraja itu tiba di kepala batas seberang perai, Tunku bersama rakannya Syed Abu Bakar Al-Idrus berjaya menghalang sebuah kereta dari konvoi tersebut daripada meneruskan perjalanan ke Butterworth. Kereta pertama dengan iringan polis bertolak dan 2 minit kemudian muncul kereta Rolls Royce yang membawa baginda Sultan. Tunku Abdul Rahman terus menahannya dan melompat masuk lantas memaksa pemandunya menghala ke arah Kulim. Beberapa buah kereta lain yang mendahului serta di belakang kereta yang dinaiki oleh Tuanku Sultan meneruskan perjalanan menuju ke Pulau Pinang dan ini termasuklah kereta yang dinaiki oleh Raja Muda Duli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Badlishah. Tunku berjaya melaksanakan misinya memandangkan pergerakan kenderaan yang perlahan dengan jarak masa selang 2 minit bagi mengelakkan debu pada jalan. Tempoh 2 minit cukup buat Tunku untuk melencongkan kenderaan berkenaan. Hanya apabila konvoi tiba di Pulau Pinang, barulah mereka yang turut serta sedar tentang kehilangan baginda Sultan. Selepas membuat siasatan, mereka mendapati bahawa Sultan berada bersama-sama Tunku di Kulim. Setelah menyedari yang Tuanku Sultan berada di Kulim, mereka semua pun berangkat pula ke Kulim. Tunku membawa ayahandanya ke tempat kediamannya di Kulim. Setelah selesai santapan tengah hari dan berehat sebentar di rumah kediamannya di bandar Kulim, Tunku lalu memohon izin daripada ke ayahandanya untuk membawa mereka semua ke Kampung Sedim yang jaraknya kira-kira 33 km dari bandar Kulim. Setelah diperkenankan, Tuanku lalu rombongan diraja itu menuju ke Sedim. Mereka tiba di Ladang Dublin bahagian 3 jam 3 petang. Perjalanan dengan kenderaan tidak dapat diteruskan kerana jalan ke Kampung Sedim tidak memuaskan. Tidak seperti keadaan yang wujud sekarang. Lorongnya sempit dipenuhi dengan semak samun, hutan, pokok senayan yang banyak duri. Oleh itu, sebuah usungan atau pengusung yang diperbuat daripada kayu dan buluh dengan kerusi rotan diikatkan di atasnya terpaksa disediakan untuk Tuanku Sultan. Sementara menunggu siapnya pengusung itu, Tunku segera berjalan kaki menuju ke Kampung Sedim yang jaraknya kira-kira 1.92 km dari tempat yang bernama Bukit Tok Basar di kawasan Ladang Dublin bahagian 3 itu. Tiba di sana, Tunku berbincang lebih dahulu dengan Penghulu Abdul Manaf mencari sebuah rumah yang sesuai untuk paduka ayahandanya bersemayam. Akhirnya, keputusan telah tercapai. Rumah yang diperolehi itu adalah dianggap paling indah dan sesuai. Itulah rumah kepunyaan bekas penghulu mukim Sedim Allahyarham Haji Muhammad Yasin iaitu Tok Ayah yang waktu itu diduduki oleh Tok Ayah yang kedua Encik Abdul Hamid bin Saad dan isterinya Puan Hajah Aisyah binti Ahmad. Mereka berdua rela berpindah ke rumah keluarga berdekatan. Tuanku Sultan kemudiannya dinaikkan ke atas usungan kemudian ditandu oleh beberapa orang anak buah kampung Sedim. Menurut mereka, ketika mengusung bergilir-gilir seramai 4 orang itu, mereka dapat menatap wajah Tuanku Sultan dengan jelas. Baginda tidak bercakap apa-apa walaupun semut kerengga melata berkeliaran di tangan dan anggotanya yang lain. Baginda tidak pula menghiraukan atau menguiskannya. Rombongan diraja yang tiba di Kampung Sedim pada jam 6.30 petang itu disambut oleh penduduk kampung dengan dengan rasa yang amat terharu dan agak terperanjat kerana tidak menyangka sama sekali kampung mereka akan dikunjungi oleh tetamu agung, raja yang mereka kasihi yang selama ini mereka tidak berpeluang menemui, dan menatap wajahnya dari dekat tiba-tiba berada di sisi mereka. Rombongan deraja ini mengandungi 47 orang semuanya dalam 7 buah kereta. Di samping Tuanku Sultan yang waktu itu berusia 77 tahun, termasuklah Raja Muda Doli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Badlishah yang berusia 44 tahun dan 2 orang putera baginda yang masih remaja, iaitu Kebawah Doli Yang Maha Mulia Tuanku Haji Abdul Halim Muazzam Shah berusia 14 tahun dan Doli Yang Teramat Mulia Tuanku Haji Abdul Malik berusia 12 tahun. Tuanku Sultan bersemayam di rumah yang dipilih khas, iaitu yang diduduki oleh Encik Abdul Hamid Muhammad Saad dan isterinya Hajah Aisyah Ahmad, sementara keluarga diraja serta pembesar-pembesar lain ditempatkan di rumah-rumah lain yang berhampiran. Semasa mula-mula sampai dan bersemayam di atas rumah itu, barulah Tuanku Sultan bertanyakan kepada anak anda Baginda Sultan Badlishah tentang nama kampung tersebut. Semenjak Tuanku Sultan bersemayam di rumah yang dihaskan, Encik Abdul Hamid Muhammad Saad bersama isterinya serta penduduk-penduduk lain sentiasa mengabdikan diri mereka dengan memberikan segala pertolongan yang diperlukan. Penghulu Abdul Manaf memainkan peranan utama dalam mengarah dan menyusun tugas anak buahnya secara bergilir-gilir untuk mengadakan kawalan keselamatan yang ketat sepanjang waktu. Kawalan yang diberikan itu termasuklah semasa kerabat diraja berangkat, bersiram, bermain-main atau berkelah di Sungai Sedim yang berhampiran dengan kampung itu. Sebaik rombongan diraja berada di kampung itu pada hari pertama, Tunku kembali pada petang itu juga ke Kulim. Keesokan hari, Tunku datang lagi dengan membawa bekalan makanan seperti beras, ikan kering dan lain-lain secukupnya. Mereka memasaknya secara bergilir-gilir. Untuk santapan Tuanku Sultan ada tukang masak khas yang menyediakannya. Kesemua mereka kekal berada di situ selama 6 hari sehinggalah Jepun menghantar rombongan untuk mengiringi mereka kembali ke Alor Setar. Tibalah pada hari terakhir, rombongan diraja itu berada di Kampung Sedim. Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdul Hamid Halim Shah pun dinaikkan ke atas usungan yang lengkap dengan sebuah kerusi rotan di atasnya seperti dahulu. Kemudian ditandu bergilir-gilir ke Bukit Tok Basar di kawasan Ladang Dublin bahagian 3. Kenderaan yang akan dinaiki oleh baginda dan kerabat diraja lainnya telah siap sedia menunggu di situ. Tidak lama kemudian, angkatan rombongan diraja itu pun bertolak kembali ke Alor Setar. Dengan itu, berakhirlah sudah semayam Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdul Hamid Halim Shah di sebuah rumah di Kampung Sedim selama kira-kira seminggu lebih dalam bulan Disember 1941. Tinggallah Kampung Sedim dan anak buahnya seperti keadaan sedia kala. Kalau seminggu sebelum itu mereka menerima kedatangan rombongan diraja atau tetamu agung itu dengan rasa penuh terharu dan terperanjat besar kerana tidak menyangkakan sama sekali, maka sebaik sahaja rombongan diraja itu meninggalkan Kampung Sedim, rasa terharu mereka mengimbau kembali diiringi dengan rasa kesedihan dan kesayuan yang tidak terhingga. Ketika menjadi Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu yang pertama pada 12 Januari 1963, Yang Teramat Mulia Tunku telah mengisytiharkan nama Kampung Sedim menjadi Kampung Lindungan Raja. Nama baru ini adalah mengambil sempena dan sebagai membalas budi di atas kawalan dan perlindungan yang diberikan oleh penduduk Kampung Sedim kepada Duli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah. Sekian.